ريني آمين ربي يسير ولا تعسر تمن بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي أنت مقصودي ورضوك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك Soalan yang pertama <coughs> Ustaz saya ada terbaca yang lelaki wajib tunduk ke pandangnya walaupun selepas berkahwin. Tapi ada lelaki, ada lelaki, siapa dia tak tahu ni. Berpendapat, dia boleh pandai perempuan lain atas sebab ada hak untuk kahwin lebih. Mohon penjelasan ustaz keliru pula. Memang kenyataan ni keliru. Eh, memang kenyataan ni keliru. Dia capur benda betul, dia dengan capur benda salah. Maksud dia, kita royak dah lelaki tak boleh melihat perempuan, perempuan tak boleh melihat lelaki jika tidak ada sebab. Maka Islam membenarkan melihat perempuan bagi lelaki jika dia nak buat isteri. Maka nak buat isteri seluruh perempuan kau kita nak buat isteri. Hmm? Maka tengok tu atas diri kita, niat kita. Betul kau dok kita nak buat isteri. Kau semata-mata nak tengok. Maka kalau semata-mata nak tengok tak boleh. Tapi betul kalau kita nak buat isteri maka hukum dia boleh. Jadi dia kata atas alasan dia nak buat isteri boleh nikah nikah lebih pada satu Maka dia buat alasan boleh tengok perempuan salah lagu ni ke Eh. Hok kata boleh tengok untuk tujuan berkahwin. Kalau kita sebut dah, kalau semata-mata nak jamu mata saja hukum dia tidak boleh haram juga. Neh, ha lagu tu. <coughs> Sako zohi itu tentang Faro'i. Sako zohi itu tentang Faro'i. Kalau sako batin ni pula apa ustaz kaitan dengan angin silat khodad titih keturunan ko Tak tahulah. Sako zohi sako batin, mana tahu. Amo tahu sako pitih ya. So, lagi dipanggil sako. Sako ni di dalam ilmu perubatan lah, Sama ada perubatan Islam. Nah, adapun perbuatan perubat biasa maka sako ini Seseorang mewarisi jingko hatu daripada ayah dia. Sebab ayah dia dulu pernah buat perjanjian dengan hatu tu, dengan jing tu supaya jaga anak keturunan dia. Maka jing tu pun apabila mati ayah dia, dia akan jaga lagi anak cucu dia. Itu tak gimana lah. Kalau dia tak buat perjanjian tak apa, ni buat perjanjian. Maka jing ni dia setia juga. Dia akan ikut. Muka dia janji dah dengan tuan dia rasa suruh jaga anak cucu. Maka anak cucu tu automatik akan didampingi oleh jing. Ha, maka ni dipanggil istilah sako. Ha. Eh. Sako ni ada dua jenis. Sako bentuk hatu jing ni so. Kedua sako keturunan. Yang ini kita keturunan wali, keturunan ulama, keturunan Tok Syed. Oh, tu panggil sako juga. Ataupun dipanggil keturunan. Dipanggil. Nah, eh. ha, keturunan. Ada panggil sako molek dipanggil keturunan. Sako tak molek dipanggil sako. Ha. Macam-macam lah tu istilah dia lah. Saya dalam musafir boleh kau jamak kosa. So, jamuk, uh, boleh kau tak saya rak kosa. Juga solat-solat kosa. Maaf. Ah, bukan nak cari syokat tapi memang tak tahu. Gini. Masalah apabila kita musafir maka hak semaya pak raka'at boleh kita buat dua raka'at. Gapo dia semaya zuhur, semaya asar, semaya isyak. Ni saja boleh pendek ke. Nah, maka kalulah Hok sembahyang qada saat ni kita nak buat ketika musafir kerana dua-dua dua boleh ke jika sembahyang hok qada saat ni kita lupuk ketika musafir juga contohnya musafir tahun lepas kita tinggal zuhur dengan asar maka tahun ni kita musafir maka kita nak qada zuhur asar tahun lepas boleh dengan qada ya boleh dengan boleh dengan kosa ya kerana lupuk pun lepas pun sembahyang ketika ambo musafir tetapi dia nak qadha sembahyang hak dia luput di rumah, ah oh, tak boleh ah. Ya? Buat dua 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 ah. Eh, ah nak gitu. <coughs> Minta ustaz jelaskan pasal batas muka wuduk wanita sebab saya nak tahu rambut wanita bahagian mana dikira termasuk dalam kawasan muka berwuduk selain saibeng. Ha oh, ni nilah kawasan ni. Eh, ada ulama kata kira daripada ni hujung telinga. Ada kata daripada hujung telinga. Bila hujung telinga, ambil pembaris, ambil benar, tok hujung telinga ngal tok di ni. Dahi, kepala dahi kita ni. Ini. Ha oh, ni sini. Tok sini buat garis eh. Hok mana masuk? Ha oh, ni jalan belakang ni. Ha oh, ni sini sikit ko. Okey, hok tu kena basuh belakang kerana dia termasuk dalam kategori muka. Eh, mudah gitu. Saya umur ni sekolah lagi tapi pada masa yang sama saya kerja dengan ayah perlu dok bayar saya bayar zakat terus. Kita sebut dah apabila seorang itu balik maka dia sendiri yang wajib bayar zakat fitrah. Eh. Oh, sekalipun dia sekolah kau kau dia maka dia sendiri wajib bayar zakat terus. Kecuali ngaji agama kita sebut dah. Apabila anak ngaji agama maka wajib atas ibu bapa menyara, sara dia menanggung nafkah untuk dia belajar. Maka apabila wajib tanggung nafkah, maka tak wajib di atas dia, ibu bapa dia yang akan bayar fitrah bagi diri dia. Manakala apabila umur ni belah, balik dah misalnya, tak ngaji agama, ha, maka tak wajib lah ayah tu tanggung, maka kita sendirilah yang bayar zakat fitrah. Kalau ayah kita nak bayar, kena minta izin kita. neh. ha. Setahun lebih saya silap arah kiblat sebab masuk umur sewa. Dah lapai bulan dah saya kata ni. Nah. Oh, uh, patullah ni dah muka lapai bulan ni kadang-kadang penat dah lah sibuk lah. Jika kata gitu lah. Uh, adakah tak boleh buat semaya sunat? Main dengan setahun dok kata jadi suruh jemur. Eh, suruh. Dia kata boleh kau dok amrak semaya sunat, sekoda semaya taubat, semaya tahajud, semaya duha saja boleh kau dok tak boleh hukum dia. Selesai ke benda wajib dulu. Kerana ingat ni, ingat sipi, hamba royak banyak kali doh. Di dalam ibadat ni kita buat ibadat ni ikut Allah Taala. Ikut arah Tuhan. Ikut arah Nabi Muhammad, bukan ikut selera, bukan ikut seh kita, bukan ikut suka kita. Kita minat setahu mana semaya duha, kita ada masih lagi. Ada semaya kodoh, kodoh dulu. Sebab kodoh semaya ni wajib, semaya duha ni banyak kelebihan. Tapi dia hanya sembahyang sunat. Kalau mati tak semaya duha, tak dosa. Tapi kalau mati semaya duha, tapi tak semaya kodoh, berdosa. Maka buat ibadat ikut Allah. Biarlah puas sikit-sikit -ok lah lepas pada setahun habis lah. Misal contohnya lepas ni semayalah duha jangan berhenti. Eh, oh, semaya hok semaya hok tinggi sekali lalu hok 12 rakaat lalu neh. Ha lagu tu. Tahajjud bolak, tidur sebentar ya, ruk bangun sampai subuh lagu tu. Eh, ha semaya tobat tak berhenti semaya tobat. Pak tobat, tobat, tobat neh. Ha kadang-kadang ingat, kadang-kadang syaitan membisikkan kita. Nak menipu kita Apabila kita ada buat sembahaya molek-molek, sembahaya qada tiba-tiba dia suruh buat sembahaya sunat. Tu bisik sete. Nah. Hmm. Kalau betul kita nak ikut Tuhan, ikut arham molek. <coughs> Ustaz ketika tahiyat akhir tak khusyuk, kadang-kadang ngatu, soalan saya boleh kalau tak saya ulang tahiyat semula? Okey boleh ulang, tak ada masalah. Misalnya kita eh jinak eh tak apa apa sedap, eh nak ulang semula at-tahiyat boleh tak ada masalah apa eh ha bukan kata ulang tahiyat ni wi salat assalamualaikum eh sedak eh tahiyah, duduk pula at-tahiyat tu bukan maksud lagu tu ulang tahiyat ni ulang baca tu tak apalah tak ada masalah apa eh kalau orang meninggal dalam bulan Ramadan terus masuk syurga ke ustaz atau ada apa-apa kelebihan meninggal bulan Ramadan aku tak ingat dah kelebihan meninggal bulan puasa antaranya terlepas azab kubur tak silap ambo eh Maka terlepas azab kubur ni selama mana ada kubur. Apabila hari kiamat tak ada adalah kelebihan tu. Sempena semasa dia duduk dalam kubur, kelebihan mati hari Jumaat kau gapo ke, tak kena seksa. Mati baca surah al-muqah tak diseksa dalam kubur. Maka sekalipun dia jahat, ya, sekalipun dia jahat, dalam kubur tak ada masalah gapo, akhirat mahsyar baru dikira. Eh. Mohon ijazah zikir Ya Azim. Oh, tak ingat ambo ada kodok ijazah ni zikir yang azim ni jadi ambo tak boleh nak bui ambo tak ingat ni eh. ya azim ya azim nah ha. <coughs> ada zikir yang azim ni ambo tak ingat tapi nah tadi tak boleh nak bui lah antaranya amalan siapa dia zikir yang azim ni rasa Syekh Abdul Qadir Al Jailani katanya Syekh Abdul Qadir Jailani ataupun tarekah qadiriah ya? Cara nak mengatasi nafsu alat ataupun lataih eh, hak tujuh tu ataupun nafsu tujuh tu maka dia ada zikir setiap martabat dia. Neh ada zikir gini ada zikir gini. Tak silap ambo ada zikir yang azim tak silap ambo. Neh. Ha. tapi ambo tak ingat tak boleh nak royak. Bolehkah saya wasiat untuk dikebumikan di sebelah isteri saya bila saya mati nanti boleh hukum dia harus. Wasiat lagu tu hukum dia harus. Neh. Ha. Maknanya um, wasiat isteri kita tu boleh ditunaikan Misalnya kapung kita ko Tetapi kalau dia wasiat ke tanah lah saya apabila mati sebelah isteri saya. Isteri awak meninggal mana? Di Kutub Utara. Sudah. Pada maka apa yang meninggal sana? Masa kerja dulu. Kerja bahagia wak ABC sana. Maka meninggal sana. Jadi yang nak minta tanah sebelah. Jadi payah. Kerana kalau nak bawa pergi ke Kutub Utara dua tiga empat hari juga seminggu dengan perjalanan gapo menyebabkan mayat tu jadi jadi rosak, jadi jadi aib, maka tu tak boleh nak. Tak boleh laksana ke okay, wasiat lagu tu. Tapi kalau berkat-kat ya wasiat situ hukum dia boleh haruh hukum dia. Nah. Eh? Ha. Nak tanya kalau dalam waktu wudu, kadang-kadang basuh muka empat kali terlebih tu macam mana? Terlebih apabila sebut ter tidak sengaja. Maka kalau tak sengaja tak apa. Nabi ambil ismayah sekali, dua kali, tiga kali. Maka sekali menunjukkan wajib. Dua, dua kali menunjukkan sunat. Tiga kali menunjukkan paling afdal. Empat kali makruh hukum dia. Tetapi dah kata terlebih. tak sengaja tak ada apa lah. Tapi kalau sengaja buat empat kali hukum dia tak boleh makruh. Ustaz boleh dok kita buat solat duha lepas waktu syuruk. Gapo dia lepas waktu syuruk memang duha lepas waktu syuruk lah. Eh, syuruk tempat kita lebih kurang 15 minit, 15 minit lepas pada ada kata syuruk ni naik saja matahari tu syuruk. Patu 28 minit lepas pada tu barulah masuk waktu duha. Ada kata duha tu masuk dia syuruk. Maka Ulama hak muktamad mu dalam mazhab Syafi'i tak boleh semayal ketika matahari naik selalu. Patut lagu mana? Maksud syuruk dia ke syuruk ni maknanya dia naik matahari betul. Memang nama dia naik matahari tapi tak boleh semayal itu kerana ada larangan maka kena tunggu waktu duha juga semayal. Syuruk pada waktu duha, duha pada waktu duha. Cuma beza dia apabila kita semayal duha tak boleh semayal syuruk dah. Tapi apabila kita semayal sunat syuruk barulah semayal duha boleh. Eh. Tak macam mana nak terakke sifat isar dalam diri. Isar ni maksud dia apa dia? Isar melebihkan orang, mementingkan orang. Kita ni kita tak akan lebih ke orang kecuali kita tu ada sifat baik hati. Kita ada sifat pemurah, kita ada sifat mementingkan orang. Tak boleh kita kalau kita ada perangai kedekut, kalau kita ada perangai sombong, kalau kita ada perangai takabur, maka tak boleh perasaan isar ni. Nak buat lagu mana? No. Orang lain tak ada makanan misalnya. Supa sahabat-sahabat dulu. Nah, Apabila keluar pergi, makanan habis, tak tahu nak buat apa-apa. Ambil buah tamar, boleh cekok kau apa dia, bubur dalam kain, katok-katok biar jadi debu lagu tu. Okey, pakai jilat. Buka kain, buat lolok jilat. Tengok-tengok tak ada sore abuk jilat. Bapa? Nipu belakang. Bapa? Nak lebih ke dia. Biar sain dia makan dulu. Maka kalau orang tak ada perasaan, eh, tawado, perasa eh, ega masih hado takabu oh, tak atau alih lagu tu. Makoh isa ni benda sifat yang keluar lepas daripada kita bersih beberapa sifat. Sifat kedeku, sifat gapo ne, nah, sifat deki, sifat hasa, nah, boleh wa isa lah. Nah, Patu patut kena belajar lah lagu nak mana nak isar. ne. Nah, nah. Amale apa yang boleh dilakukan untuk bertemu jodoh yang baik berdoa dengan Tuhan. Doa dengan Tuhan. Nah, bacolah doa kau-kau minta pasangan kita tu berjuru, patu cari hob juru, tempat yang berjuru. Cari pasangan hob berjuru. Jangan kita cari orang-orang tak tutup aurat tiba-tiba nak cari pasangan yang baik. Tak lehlah cari hob lah Kedua cari tempat jurung. Jangan di, uh, mall -mall. Ne, cari di mall-mall, uh, nah, cari di ah kebimah. Jadi di tempat jual baju, ai sete, you sete, you iblis pergi cari ni saya tu. Tempat orang bergalak dalam disko, tak jumpa lah. Maka carilah pondok ko, tempat orang ngaji agama ko, biar munasabah lah kalau nak cari hal baik. Pertama doa oh, tu tak lepas, kedua cari tempat hal munasabah. Neh. Ha. Jangan duduk selo lendik ada dalam rumah. Nailah kita ni orang sehudah. Orang dok cari tiap-tiap malam. Oh, no, nak masuk mitok. Sebab kita tak ada orang kenal ni kena pergi cari jodoh yang baik. Kena pergi cari. Sebagaimana kita pandai cari, makanan kita, rezeki kita, jodoh juga rezeki. Kena pergi cari. Eh, nasi lauk ayam, nasi lauk ikan. Tangan kita pandai juga gerak bagi kau nasi lauk ayam. Apa, apa jodoh yang baik tak saya pergi cari, kena pergi cari. Nah. Eh. Minta pandangan ustaz saya selalu ikut kuliah agama melalui online dari beberapa ustaz dan ustazah. Dalam kuliah tersebut banyak amalan seperti doa, zikir. Jadi mana satu saya nak ikut, tak dapat nak amalkan semua dari beberapa orang ustaz ustazah ni. Pas lagu mana hamba ni? Beragama sekadar kita mampu saja. Ne. Katanya ulama zikir hok molek pada akhir zaman ni istighfar. Banyak minta maaf dengan Tuhan. Keduanya selawat ke Nabi. Dua benda tu. Tambah seorang lagi ngatik pula. La ilaha illallah. Nah, ada masa baca Quran dah pulak. Boleh lah, selas pipi. Oh tu cukup dah tu. Nah. Patut sedekah dah pulak. Buat sikit-sikit yang ok mampu. Yang ok tak mampu tak apa. Yang ok penting. Yang ok fardu ain tu kena buat. Belajar fardu ain Jangan dok beramal saja. Beramal zikir ni, beramal zikir ni, akidah tak belajar. Beramal zikir ni, beramal zikir ni, semaya salah. Rukun semaya tak tahu. Ha, janganlah. Nah, ilmu tu paling penting dulu sebelum beramal. Bolehkah seorang ibu niat jadi imam bila solat dengan anak-anak kecil? Dalam lingkungan umur pak hingga lapai tahun lah. Umur pak tahun tu kadang-kadang ikut siapa habis. Kadang-kadang tak ada habis nyong main gura selok kain lah macam-macam. Lagu mana boleh kau ada nak jadi imam? Gini ada satu hadis saya dina kau pun dia tak ingat dah. Allah. Namo kau pun dia saya naik syuh kau siapa dia kau tak ingat dah. Eh. Oh, jadi Nabi Royak boleh jadi imam kepada anak-anakmu. Pak Mazhab kata tidak sah lelaki perempuan jadi imam kepada laki-laki. Tetapi ada hadis ni ulama tanggung, Paku orang kata ni ada hadis ni. Orang Tino boleh jadi boleh jadi tu imam kepada lelaki. Ya, tapi hadis tu kepada budak-budak. Maka kalau lapai tahun ni besar sangat dah lapai tahun ni. Besar eh. Kalau panggil kecil, ah ha, maka boleh semaya. Kita jadi tu imam. Maka kita bukan niat soh tak soh pun jadi tu imam. Tetapi niat nak mengajar dia. Allahu Akbar baca derah kau biar dia dengar dia ikutlah kita semaya apa boleh pala berime tak boleh pala berime dah mengko semaya bertar dua rakaat bertar sor rakaat bertar makan ais kering orang dulu kalau semaya tarawih ubi dalam dalam kilah neh ubi dalam kilah bro nampak lama tak ime buka makan capungak puak capunga. puak bubuh pula berkobai habis neh ah cak kelak nak Nyap -nyap. Maka tak sah dah kita jadi tu email tu. Tetapi sekadar nak mengajar, oh, hukum dia boleh. Nah. Hmm. Boleh kau ada orang perempuan simpan gambar ulama. Dan letak gambar ulama dalam frame gantung dekat dinding. Dekat pala tidur, bawah bata. Tengok tiap-tiap malam. Ah, sudah. So gila ke ulama tu panggil. Dia panggil gila ke ulama ni ada dua. Pertama gila gila betul lah tengok minat ke ulama. Ada tu minat minat maknanya kena. Ha sudah lah gila dah dah. Neh boleh dah lebih duit pun anda. Dalam ha, dalam bilik tidur dua pulak siap wak friend gambar love pulak semua. ah sudah lah pening kepala dah dah. Ha sudah lah kalau ha, betul. Neh. Maka katanya Nabi tu baliman iz, izaru zikrullah. Nabi kata berbahagialah orang yang apabila kita melihat dia ingat Allah. Maka antara gambar yang menyebabkan kita ingat Allah, di samping masjid menyebabkan kita ingat Allah, Quran, tasbih, benda-benda lagu tu adalah ulama-ulama. Kita tengok gambar tak kenali jadi semangat nak belajar, jadi semangat nak berzikir, jadi apa? Nama. Maka lelaki dan perempuan, ha boleh tengok. Tak ada masalah apa. Tetapi Jangan siapa nampak jadi fitnah pula lah. ha, siap guting gambar dia pula. Tepek sebelah. Astaga apa lah Jadi muka lain. Itu bukan tujuan nak tengok supaya ingat Allah. Ah, ha, tu yang capi di kawai tu. Neh, nah. Tapi sekadar untuk nak letak gitu pun dia boleh. Tak ada masalah apa. Nah. Saya perempuan telah terlanjur dengan kapa saya. Saya akan berkahwin dengan pasangan zina saya. Tetapi saya menangguhkan proses nikah. Tetapi ayah saya menangguhkan proses nikah ke tahun depan. Walaupun dia tahu saya terlanjur. Adakah ayah saya berdosa? Ustaz ada tak cara lain nak mempercepatkan proses nikah? Gini, seorang itu apabila berzina, habislah. Lepas pada sudah, habislah dosa dia. Katanya ulama. Apabila habis zina, habislah dosa. Lepas itu lekat budak ni tak dosa. Lekat budak tu, tu keser daripada dosa. Ya bukan dosa. Ada ulama kata kesal dosa juga dikira dosa. Eh, misalnya seorang itu berzina. Ah, hmm, sudah pukul pukul 7 pagi. Maka dia tak mandi junuk lagi. Dia yep, berjunuk ni, junuk. Maka dia tak mandi junuk lagi. Apa apa? Apa apa dia ma tak mandi? Ah, hmm, oh, sebab ambo zina. Apa dia mau? Oh, Sejer ni pukul 8 dah ni, kata. Sejer tu tambah lagi dosa zina, tambah lagi sejer. Apa apa? Sebab dia mau berjunuk ni, kerana kesel daripada zina. Maka apabila berzina, wajib segera mandi junuk. Kesel-kesel daripada zina tu wajib hilangkan segera. Kalau tak hilangkan ke, tu juga dosa ada kata. Semua orang, orang tamak kata, dok, dok, dok zina tu saja dosa, kesel dia nak kata. Kuang. Macam anak ni. Tangguh sampai setahun pula nak nikah. Lepas kalau nikah anak ni, ada kesel kau jadi cepat kau. Dok juga pun. Ha, sudah lagu mana. Maka tangguh tak tangguh hok tu tak ada masalah apa. Sebab apa tangguh? Mungkinlah ayah dia kata ada pendapat kata kalau menikah ketika ada anak lagu ni hukum dia tidak sah. Mazhab kita makruh sah. Mazhab Hanafi kata tidak sah. Berkahwin dengan perempuan hok berzina, hok ada anak dalam perut, hukum dia tidak sah mazhab Hanafi. Mazhab kita makruh saja. Neh. Mungkin dengan sebab lagu tu tangguh setahun biar beranak dulu baru. Oh, apa tu malu saya? Sebab tu saya nak mempercepatkan proses ni kon. Silap awaklah berzinanya nak kata lagu mana. Kecek molek lah ayo awak. Ha, oh. Eh, mazak kita so ayo. Eh, eh, kita ni hanapi ke? Ah sudah pula, tak ada apa senyap. Adakah wajib sebagai anak untuk mentaati perintah ibu ayah tiri? Adakah darjat mereka sama tarah dengan ibu kandung? Tentu dah tak sama. Neh, tetapi <coughs> ayah tiri ataupun ibu tiri ini kedudukan dia seperti ibu. Sekalipun tidak sama, maka kebanyakan dia sama. Kena taat ya, kena taat juga. Ibu tiri dia dah dia nikah dengan ayah kita, maka kita kena hormat dia sebagai ibu. Sekali pun tak serupa dengan ibu kandung tetapi kedudukan dia ibu juga. Nah. Saya nak minta ijazah sikit. Ijazah sikit. Dengan ustaz iaitu ijazah untuk kembali ke keyakinan diri. Apa dia mau ilah keyakinan diri, keyakin gapo? Nak yakin bak gapo? Nah. Keyakinan diri lagu mana no, ni? Main bola sepak kau gapo oh. dia? Nah, bersemangat wajah terus berusaha. Namo. Oh. keazaman terus membara lagu-lagu menambah ke keyakinannya gini keyakinan diri ni kena belajar lah eh? keyakinan dari sudut agama kepercayaan kita tak boleh kita begel satu benda yang kita tidak tahu nak yakin atas dasar gapo maka kena belajar belajarlah barulah kita yakin nah eh? di samping berdoa dengan minta tu, dengan Tuhan eh? minta dengan Tuhan eh? antara doanya Allahumma inni a'udzubika auzubika an nusrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu Allahumma inna nas'aluka aw inna an nusrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu nah bagaimana ustaz boleh istiqamah mengajar di pondok sedekah melihat suasana pelajar sekarang yang hemohnya semakin berkurang Bahkan kebanyakannya dipaksa oleh orang tua. Mereka hanya ingin menghabiskan masa muda mereka tanpa berusaha dan menghasilkan ilmu. Nak mari makan saja, nak mari minum saja, nak mari berderak saja. Nah. Mohon ustaz beri kata-kata semangat kepada asatizah yang masih bersungguh-sungguh ingin mendidik generasi anak muda sekarang. Gini. Kita sebagai ustaz Hemoh kita jangan serupa dengan budak. Budak dia baru belajar. Dia tak tahu lagi matlamat hidup dia hok baik hok buruk ke apo dia. Maka dia ada time molek, time tak molek biasa. Tapi kita sebagai ustaz hok mengaji ada ilmu dah, sepatut hemoh kita tak serupa dengan budak. Niat kita mesti kerana Allah Taala. Niat pengorbanan kita mengajar anak-anak ni kena ada jiwa, buat sesuatu dengan jiwa. Kalau kita betul-betul bersungguh nak mengajar anak-anak bangsa kita menjadi orang alim, insyaallah Tuhan bantu. Tetapi kalau kita niat nak kerana gapo nak kerana kemasyhuran, nak kerana duit, nak kerana gapo, maka benda tu tak ada apa-apa pun di sisi Tuhan, tak ada himmah pun tak apa, benda lagu tu tak boleh palo pun. Tetapi kalau benda tu kita rasa ada pahala, kita niat betul dah, kena sungguhlah. Pahala sungguh dapat lebih berbanding dengan pahala tak sungguh, eh. Niat kata kita mengajar anak-anak murid kita ni bukan nak boleh terima kasih kepada dia. Dia tak ayak terima kasih pun tak apa pahala kita penuh dah. Nanti syarat dia ayak terima kasih dulu dah. Dia hormat kita tak hormat kita pun. Kalau betul kita niat kerana Allah Ta'ala tidak ganggu pun niat kita dengan Tuhan. Eh? Tak menjatuh ke kita pun. Tapi kalau kita niat nak dapat pulangnya daripada anak murid. Nak dapat pujian, nak dapat sanjungan, nak dapat hormat ke apa. Maka apabila murid kita tak buat lagu tu kita berkurangnya. Semangat kita. Sebab apa? Kerana tujuan kita bukan Allah. Kalau tujuan kita Allah, kita tak akan ugah pun. Marilah seratus ribu anak murid tinggal kita pun. Tak ada masalah apa pun. Tak ilai, tak gapa dia. Kerana tujuan kita Allah bukan benda lain. Eh. Hmm. Nak ingat malik lah. Niat kita tu biar ikhlas betul-betul kerana Allah. Apa pandangnya ustaz tentang insurans, takafu dan heboh dan ustaz ambil tak? Nah. Ha. Ambo ni tak ambil lah heboh ni. Kenapa dia insurans, takafu ni. Ambo pun kapung ni. Tak lagu tu lah. Hmm. Tapi insurans kereta tu ada lah. Insurans mutu, rotek tu kena bayar lah. Kalau tidak tak boleh naik lah. Kalau tak payah bayar, ambo tak payah. Nah. Ni agak dia paksa tu. Gak nak kata gua no. <coughs> insurans takafu heboh ni, ya gini. Dia ada panel syariah dia. Panel syariah yang jual insurans, hak tak apa, heboh, yang apa. Kalau dia kata boleh, boleh lah. Ambo malah nak berdebat dah. Eh. dah oh. dia kata boleh, boleh lah. Ikut pendapat dia. Ingat panel syariah tu dia akan bertanggungjawab. Kalau sejuta orang pencarung, maka dia akan tanggung. Kalau benda tu salah, dosa atau kawai tu tanggung. Eh. Lalu ni ramah ustaz-ustaz ngaji buat pembengkel, pemgapo. Ingat nak suruh jadi aling tak? <tuh> Biar boleh jadi panel syariah bank. Pergi lima butir bank tak apa dah. pergi, pergi insurans ni. Jadi kau panel syariah dia. Ingat kalau silap hukum akal, kita akan tanggung dosa dia. Kalau betul, Alhamdulillah. Kalau salah, kita lah yang tanggungnya. Nah. Jadi harulah. Harul. Insurans takaful, heboh ni ke ada ke? Okay? Panel syariah dia ke? Okay? Bagaimana status anak angkat yang dibingkir dengan ayah angkat. Selepas 40 tahun baru anak angkat itu tahu perkara ini minta menjelaskan. Oh, lepas itu tahu. Baru 40 tahun. Lepas itu nak ke mana? Ya gini. Kalau anak angkat itu jatuh. Tak ada masalah apa. Dia ya tak ada kaitan. Nak jatuh. Gitu lah. Dia ya? kata gua anak. Kau ada kaitan. tak perlu. Tapi kalau anak ah, itu tino. Ah, waktu tu ada masalah. Kerana berkaitan dengan kahwin ne eh, oh tino masalah nak mengai menikah dengan wali ayah ayah akak dia sudah tak sah hukum dia eh begitu juga masalah sakar kalau hak jantan tino kena belaka ayah akak tidak mewariskan harta nak mengai kita tak berebut dengan adik-beradik ayah kita pokok darah apa semua apa akak belaka semua pokok darah akak ha, hukum dia tak boleh kita tak ada hak eh 40 tahun baru tahu nak kata guana no? tak dosa kita Patu lang nama saya semua dah nama bank dia dah. Kalau oh, tak apa nama tak dosa. Apa so. oh, penting kita tahu dia tu bukan ayah kita. Tu saja. Wajib kau nak tukar nama. Dah payah dah lah. Saya nak tukar lah. buku bank saya, apa dia IC saya. Oh, um, password kau ni apa dia semua di bank dia kau tu. Ah sudah nak mana. Kalau tukar habis jadi berubah apa? Jadi perai dunia selat apa jadi perai gapo jadi netuk apa bumi ni. Ah maka tak payah tukar, tak dosa. So. Eh. Ni nama saya tertulis di IC wajib kena no buai ke tak? Tak wajib buai sebab akhirat tak ada IC. Nah, asal ada. IC awak? Akhirat. Ada ada tak ada. Maka akan panggil nama ayah kita guano-guano. Ni tahu doh. Nah. Apa hukum tanding melawan Muay Thai? Kawan saya kata haram tapi tak dapat jelaskan ke kenapa haram. Gini, semua suka yang membahayakan. Suka perbuatan membahayakan. Contohnya, Uh, lopak daripada cikap dua, kuk pala. Oh, suke yang hadiah dia pak juta. Lopak kuk pala dulu. Patah tekuk mengapulah awak kerja lagu ni. Harai suke lagu ni. Suke sepak kereta rebah. Oh, sepak kereta rebah. Kereta rebah lari laju, kereta pun sepak. Patah kaki lagu ni. Harai awak kerja. Semua suke yang membahayakan harai. Bukan kata suke. Benda-benda perbuatan itu hukumnya harai. Main tinju kau main gapo kalau benda-benda tu hara. menyebabkan mati kau gapo. Maka hukum dia berdosa. Cuma beza dia. Beza, lepas beza gapo dia dengan bunuh orang. Kita pergi, kau kata orang. Gocoh lagu ni lebih kurang ya. Gocoh dengan dengan main suka kau ni beza gapo dia. Kedua-duanya hara. Cuma kalau pergi bunuh orang kena kisos. Kena pergi di kodi tu kodi kata awak kena bunuh balik kisos. Tapi kalau main suka ni, hak benar tak boleh kisah. Keluarga hak mati tak boleh nak ayak. Ha, saya nak kisah dia sebab dia sepak atas tekok kawan ni mampu betul. Selok kawan ni kena. Kena patah tekok, cabut dia sepak tu nejak pala dia. Patu mako mati lah ke mana? Ha, patu hamba nak kisah dia, tak boleh kisah. Sebab dia sendiri rela tubuh dia. Nah, ha, tu kaedah dia. Beza tu saja dari sudut haram tetap haram. Ha. Nah. Anak tiri dengan bapak tiri boleh bersalah. Ha, dengan keluarga sebelah bapak tiri seperti adik-beradik lelaki bapak tiri boleh bersalah juga ke tak? Tak boleh. Hanya bapak tiri saja. Seorang lelaki berkahwin dengan mak kita. Maka lelaki itu dipanggil ayah tiri kita lah. Bapak tiri pun panggil. Ayah tiri pun panggil. Nah, pok tiri pun panggil. Nah, no. tiri pun panggil. Macam-macam lah istilah dia. Maka boleh salah. Oh, dia sorry saja sebab dia nikah dengan mak kita. Adik-beradik dia, jadi adik-beradik sebelah pot tiri lah. Jadi pot darah lah, pot darah sebelah ay ayah tiri. Oh, tak boleh. Hanya dia sahaja. Nah. Adakah boleh berzikir, berselawak dalam masa sama, dalam majlis kuliah, agama, ataupun baca kosidah, nak eleng ngatuk. Tak apa, tak ada masalah apa. Ketika mengaji misalnya, mengatik, kau gapa nak suruh ilang ngatuk. Maka cakelak kau, nak suruh ilang ngatuk. Kau penting, nak membantu nak belajar juga bukan nak melarikan daripada uh, belajar tapi nak membantu untuk belajar nah misalnya ngaji sambil cace oi kalau duduk tak amat, nak, nah, boleh jenero ambo nak belajar cace ha boleh terpulalah nah saya ingin bertanya jika terlupa bayar zakat terah 30 tahun lepas sekali ya lupa bayar bagaimana nak selesaikan dia mudah bayarlah pelik sungguh 30 tahun lepas misalnya zakat terah berapa? Oh zaman tu 3 ria setengah. Okey cari orang miskin bayar zakat terah 30 30 tahun lepas 3 ria setengah. Buat okay. Eh, ha lagu tu. Hmm. Ah hmm, mana? Ataupun tengok dengan gatal, tengok sekatal beras lah ni berapa. Misalnya lah ni dulu masa tu 3 ria ya. Nah, eh, Tiga ria ayah um, bawah tiga puluh tahun lepas. Tapi lo ni ay, eh, dekat lima belah ria. Okey, kena wih lima belah ria kepada orang miskin. Bayar selalu dah. Jangan tunggu esok. Jangan tunggu gapo Bayar selalu. Sebab kita tinggal dengan sengaja. Berdosa tu. Harap boleh terekai kepentingan sana ilmu dalam agama. Se Sejak akhir ni ramai orang awal tak tahu pentingnya sana dan konsep robitoh dan wasilah. Robitoh ni ikatai, wasilah ni hubungnya. Sanak-sanak ni hubungnya. Yo ya, sanak hak paling penting sanak ke ilmu eh. Ataupun sanak kita dalam beragama, kita pehe agama ni lagu mana? Akidah macam hamba ni. Hamba ada akidah hamba. Pekoh hamba. Hukum hak Hamba terima daripada guru hamba juga berakidah lagu ni. Pehme dia lagu ni, ibadat dia lagu ni, guru hamba terima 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 terima, terima. sampai kepada sahabat, sahabat terima dengan nabi pehe lagu ni. Ah, hak ya, ni asanaknya. Ya, Bukan sanak ni tulis nama sekian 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 sekian. Rukus mayat, tak ingat. Allahu akbar. Apa? Pedoh apa sanak lagu tu nya? Boleh ambil berkat lagu tu dolah. Gubung atas nama tok guru kita lah. Boleh tulis di kitab ni guru hamba. Mungkin dapat keberkatan dia apabila kita kata tu guru kita. Eh, kerana hubungnya dipanggil hubungnya dengan orang-orang soleh ni, hubung kepada nabi melalui sanak. Eh, ha. Maka hok pentingnya pemahaman tu penting pemahaman sanak ilmu sanak fahal tu ya. sebab tu jangan heran Wahabi pun ada sanak sekalipun pemahaman dia berlainan dengan ulama oh kalau bab sanak ambo ada sanak sebab tu bagi Wahabi sanak tak penting sebab apa sebab dia rasa dengan semata-mata nama lagu tu tak mengubah kan okay. betul juga hok penting pemahaman tu sebenarnya sanak tu Nah, ha ya. tu dipanggil dalam hati ke dalam hati ke nah eh, ha tu maksud dia <coughs> ketika solat dah ada berpaling sedikit daripada kiblat kerana solat tengah pada tak ada nanda sangat apa hukum semaya tu kalau sikit saja hukum dia tak apa tapi kalau banyak sangat hukum dia tak boleh nah eh, ha sikit ya misalnya muka kita ni kadang-kadang kan -kadang, eh? jadi gitu kau sikit gitu sikit tak apalah jangan banyak Perempuan yang baik bagi lelaki yang baik. Macam mana Asiyah isteri Fir'aun. Bagaimana pula Ustaz? Asiyah ni orang baik. Fir'aun ni orang jahat. Pertama, perempuan yang baik bagi lelaki yang baik. At-tayyibun li tayyibat. Eh? At-tayyibat li At-tayyibun At li tayyibat. Kau bukan beliau. Maknanya, lelaki-lelaki yang baik bagi perempuan-perempuan yang baik. Nabi nak rakyat sini. Nak katanya, Suami isteri ni dia ada persamaan dia. Lama-lama kita duduk dengan seorang tu dia akan kita akan serupa dengan dia, dia akan serupa dengan kita. Sahib sahib makna dia. Maknanya orang baik akan suka duduk dengan orang baik. Tak mungkin orang baik duduk dengan orang jahat suka dengan orang jahat. Tapi kadang-kadang jodoh nyo ada. Nyo ada kata orang perempuan yang baik duduk di bawah suami yang jahat ada? Kadang-kadang suami yang baik berada di isteri yang jahat ada. Nah, Nabi Allah Nuh alaihi salam, isteri dia tak juru. Nabi sebut dua orang perempuan baik, dua orang perempuan jahat. Nah, seperti ke wamra'at nuhin nah, seperti perempuan Nabi Allah Nuh. Patu hok baik pula. Hmm, ni Asia. Nah, jadi ada berlaku. Yo, ya, ada berlaku. Hok penting jangan kita jadi orang tak juru. Siapa-siapa diokok kita biar jadi orang baik. Apa amalan yang boleh diamalkan untuk rider lah, rana-rana. Menghantar makanan yang selalu balik lewat malam. Lambu lalu tepat gelak-gelak supaya tak diganggu hatu setel. beli ikut rumah. Lagu mana dia kata. Baca ayat kursi ketika buat kerja tu. Ni tak doa. Sapa rumah tu kebah-kebah sikit tubuh. Eh, baca ayat kursi, baca tiga goku, kebah-kebah-kebah sikit. Eh, ha, lagu tu. Jangan gaduh naik masuk dalam rumah lalu kebah-kebah dulu. Pergi salat baru naik atas rumah. Nah, ha, takut jing mari Buka-buka eh. tengok zip dia. Dalam gua tu tobik sekali dengan makan ni. Dok tengah makan burger. Nah, jing duk dalam tu. Boleh tak pasangan minta cerai sekiranya salah seorang ada masalah mental. Contohnya narsistik, narsistik. Salah satu penyakit mental yang berkaitan dengan gangguan personaliti. Dan penyakit penting ke diri yang terlampau. Oh, yang ambo tak tahu penyakit apa nama gimana ni narsistik ni. Nih, ni, Amerika, ni mereka wi ni kalau orang Kelantan mudah nak paham lalu. Mereka jadi kita nak ikut dia pula. Namo apa kena ikut. Tak tahu penyakit apa dia sebenar pak kita ni apa dia tak tahu penyakitnya. Kalau dia masuk dalam kategori penyakit mental, akal, gila, maka antara sebab boleh fasah nikah adalah gila, majnun. Maka jika pasangan kita tu gila, boleh pergi pun dengan Tok Kodi, saya nak minta fasoh ke, batal ke hubungan saya dengan dia, batalkan ke hubungan nikah ni. Nah, eh, kerana sebab apa? Kerana sebab dia gila. Tak payah minta cerah. Fasoh selalu. Fasoh beza kau boleh fasoh dengan cerah. Fasoh ini mesti ada sebab. Kalau cerah tak ada sebab tak apa. Bini kita warok wali gapo dia aling kau gapo jauh toa setia comes semua dok dia belakok. Tapi tahu saya nak cerah awak. Tak apa. Saja-saja. Tanpa sebab. Gapa-gapa dia. Ha, tanpa sebab. Tak apa. Cerah ni. Tetapi fasoh mesti ada sebab. Antara sebab dia. Kau paling besar. Gila. Ataupun menyakit berkait dengan akal. Eh, misalnya tengah tidur. Akal dia cabut. Pop. Eh pelik ya. Ha, masuk kategori gapa dia. Yang menyakit ni. Ya, gila. Gila ya. dia. Ikutlah winamon kau. Loni ni nama macam-macam buat Mr. Bombasti, Mr. Loba-loba. Nama ha, semua tu. Semua tu menyakit otak belakang maka boleh <coughs> boleh minta fasah. Apa hukum jika kita ambil cuti sakit sedangkan kita tidak sakit? Bagaimana dengan rezeki yang kita dapat? Okey, berapa hari kita ambil cuti sakit? Kita tak sakit, kita nipu lagu ni. Orang ingat kalau kita sakit tak apalah. Majikan kita bui tiba-tiba kita kata kita sakit tapi kita tak sakit. Berapa hari kita cuti? Kita tipu dua hari. Okey, dua hari ni kita bagi dengan gaji kita sebulan dua hari contohnya jatuh 20 ya. Ambil 20 ya tu, okey. Okay. Tak ambillah ambil lah gaji hok dua hari tu. Eh, ha ah, lagu tu. Sebab apa? Sebab ada unsur penipu eh. Dia mau bayar kita kerana kerja kita dibagi bagi kita tipu. Kalau kita sakit dia mau tak marah. Eh, ha ah. buat warung sikitlah, buat stay tas au sikit. Eh, ha. Ah. Hmm, mana? Saya peniaga cendawa tirai cendawa Jika saya jual satu kilo cendawa, adakah termasuk berat plastik 10 gram? Atau berat cendawa saja, tidak termasuk berat plastik, mohon pencerahan. Gini kan? Apabila kita jual, kita kena tulis lah, kita kena wayak lah. Misalnya, uh, uh okay, ada tulis ke? Berat bersih. Ataupun berat bersama kotak. Kadang-kadang bagi besar ni kotak. Uh, berapa kau barangnya ni? Barangnya sekilo ni, barangnya ni. Sekilo. Ha oh, tu saya baca. Barangnya 10 gram ya. Kotak tu 900 gram. Nama ha tu jadi sekilo tu. Tulis tak apa. Biar jelas, biar jelas. Kita jual beli ni biar jelas. Misalnya kita kata a uh, contohnya kata 1 kilo berserta dengan berat plastik. Ha? tak apa tulis jelas, tak apalah. Yang yang kata istilah tak tahu lagu tu, tak boleh lah. Dia mau jual beli atas plastik, kau tak boleh biar jelas. Nah, uh, ha, misalnya sekilo, sekilo berak bersih. Berak bersih ni maknanya bahagian itu sendiri. Nah, ha, tulis biar jelah gitu. Maknanya orang boleh tengok. Oh, sekelo. Ah tak apa, biar jelah gitu dah. Hmm. Minta amalan lembut hati. Saya supaya sentiasa memaafkan dan reda pada isteri kita. Ingat isteri kita tu banyak jasa kita. Tangan kita sakit dia cara. Nasi dia jadi Baju kita dia cara. Anak-anak kita dia jadi Rumah kita dia jadi Kena ingat jasa dia. Kita tak nak marah. Kena ingat dia tak dia jasa kepada kita. Jangan buat gelap mata. Kita ke orang jatah. Orang jatah ni akal panjang. Nah, tak usah ikutlah perangai perempuan. Kalau orang jatah ni, kena ingat jasa bini kita. Kalau ada anak, tengok muka anak kita tu. Nah, siapa dia duk cara pah besar, pah gapo dia. Ha, lagu tu. Baca baca ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu la'allakum tuflihun. Dalam sifat 20 macam mana kita nak tahu sifat ma'ani itu adalah wujudi dan bukannya amrun intibari. Soalan ini tinggi juga ni. Gini. Benda wujudi dengan benda amrun intibari ini, benda amrun intibari ini benda tanda, benda sungguh saja. Manakala ulama menghukum ke okay, sifat ma'ani ni benda ada. Kemampuan melihat. Ya. Benda ada. Ya. Lepas tu. Kerana zat benda lain. Kemampuan melihat benda lain. Dalai dia. dalil dia. <coughs> Akhirat katanya ulama. Kita akan boleh lihat sifat ma'ani ni. Sebagaimana kita boleh lihat zat. Kita boleh lihat sifat ma'ani. Tapi payahlah nak oyak lagu mana tak tahu. kerana dia benda ada wujudi nah ha. tapi tidak ada permulaan apa apa kita tak kata sifat kidam itu sifat wujudi nah tidak ada permulaan kerana tidak ada permulaan ni bu tak ada benda pun zat tuhan dia adanya tapi kemampuan melihat benda lain zat benda lain kemampuan mendengar benda lain benda ada ada ada, ada sungguh Sehingga ke ulama kata kalau tuhan buka pandangan kita, kita boleh lihat. Ha, tu siapa berikat lagu tu. Nah. Eh. Kerana dia kemampu. Eh. Satu benda lain. Bukan kata macam tidak ada permulaan. Eh. Tidak ada permulaan. Zat eh. tu. Permula, hey, eh. ya, Bukan. Tak ada ada macam tidak ada permulaan. depan. dah, Dapat. Benda tak ada pun tidak ada permulaan eh. Amro itibari ya. Eh. Benda hawa ya, eh. benda hal ya. Nah, eh. ha, lagu tu. <coughs> Gitulah secara kasar. Nah. Eh. Hukum berjihad di Fatani ni terkena dok dok atas kita orang Kelantan ni berapa jarak sekurang-kurangnya dengan jihad. Katanya ulama apabila negara Islam itu berperang maka negeri-negeri sekitar dia sekitar mana sekitar dua marhalah daripada sempadan negara dia wajib berlaku jihad. Bermula daripada sepadan golok tu, sepadan kalai kubur tu dua marhalah. Oh habis Kelantan rasa but Kelantan ni dekat habis dah kata. Kalau dua marhaloh daripada sepadal kak. Bahai berlaku kena berlaku. Eh kecuali mungkin jauh sangat gua Musa tu mungkin tak sampai. Eh dua marhalah ni kena berlaku lebih kurang. Ya. Eh. Bagaimana permulaan belajar tasawuf? Belajar sikit-sikit. Belajar ilmu akhlak dulu. Belajar akhlak zahir dulu. Belajar akhlak depan orang dulu, patu baru ajar akhlak hati. Nah. Eh. Kita okay, tasawuf ni ada akhlak zahir dengan akhlak batin. Akhlak zahir ni, akhlak zahir ni, orang duk tengok kita, perbuatan kita. Akhlak batin pula, hati kita pula. Belajar selur -selu lah. Bagaimana nak beza ke guru yang benar dan guru yang memandai-mandai. Guru yang benar, kita nak cari guru yang benar. Pertama, dia ni pernah belajar dulu. Kerana orang yang belajar saja boleh mengajar. Orang tak belajar, tak boleh mengajar. Sekalipun dia jadi wali, maka dia tidak tahu keedah. Allah dia wali saya nak buat awak jadi murabbi saya. Maka katanya wali itu saya boleh jadi gini tanpa sebab. Saya tak tahu nak mengajar lagu mana. Nak ajar awak jadi soba pun tak tahu. Saya tak pernah belajar. Tiba-tiba jadi. Maka orang yang belajar. Tanya tu guru tu pernah ngaji ke tak? Kalau dia kata saya ngaji di YouTube. Ah sudah. YouTube ke apa? YouTube. Ah tak ada apa. YouTube dah pula. Kau berat lagi kalau YouTube pun Maka tak pernah belajar. Tiba-tiba nak mengajar orang. Tak pernah ditarbiah, tiba-tiba nak tarbiah orang. Okay? Ay, tak boleh lagu ni. Neh, ngaruk lagu ni. Yang ni style ni pakai jubah, pakai serban, murabbiku, waliku, tok guruku, wali yang terakhir, wali kutuk terakhir. Neh, pas mengajar kau si kok dah, ilmu pun tak ada, lipat bejok macam-macam. Suka duk depan orang, okay? suka tengok ramai-ramai orang. Okay? Neh, suka nak menonjol, suka nak gapo, Wahabi kohalah jadi alasan untuk dia katak tasawuf. Kesilapan buat kita juga. yang nak jadi murabi, yang nak jadi tok guru. Sebenarnya tak layak pun. Nak jadi pelajar pun tak layak. Neh, Ada piti buka pondok, ada piti buka madrasah, ada piti buat media. Buat saluran ni, buat channel ni, buat gapo jadi murabi tiba-tiba. Neh, Penyakit fenomena nak jadi murabi ni masalah. Kau kuat wahabi nak marah. Hilap pas pokok kita sendiri. Nah, ha patut kena sorok sikit kepada pokok kita ni hak jenis gila nak suhu. Gila nak jadi murabbi ni kena perhati sikit. De. Hmm. Jadi <coughs> pertama kena orang tu belajar. Kalau orang belajar dia tak boleh mengajar orang. Okay? Dia pernah ditarbiah. Barulah dia boleh mentarbiah orang. Okay? Kedua ilmu dia betul dengan syarak. Dengan al-Quran dengan hadis. Uraian dia tepat. Menurut ahli sunnah wal jamaah gini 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 ha ah, betul eh maka barulah boleh jadi guru yang sebenar bukan guru mana-mana nah -mana. eh. ini satu fenomena yang masalah kepada kita ahli sunnah wal jamaah kerana apa kerana ada orang tak jujur dalam kawasan pokok kita kau yang nak jadi tak guru kau nak apa dia ni masalah sangat Waktu tu kita kena ngakulah lah. Eh. kalau habis gerai tu memang, memang lah. Tetapi kesilapan sebelum halik kita pun agak tu juga. Lawan ini cepat -cepat. Hak ni lah ni cepat-cepat. Ha'ni lah murabbiku, Ha'ni ni lah waliku. Nah, eh, buat channel, buat YouTube, buat TikTok, ngajar sikit-sikit gak. -sikit oh, murabbi ummah, murabbi gapo dia. Nah, eh, kecek subhanallah. Tuhan sajalah tahu. Eh. Apakah hukum kita orang Islam menyebabkan gambar perempuan tak pakai tudung walaupun perempuan tu kape. Perempuan tu kape ikut dia, mengoyo kape. Tapi kita menyebabkan gambar yang tidak molek lagu tu berdosa. Apa apa sebar sekalipun dia kape, tak apa dia kape. We, dia tak apa, kita tak bolehlah lah sebar. Kerana gambar-gambar lagu ni kau perempuan Islam yang jadi naik nafsu. Perempuan kape tak naik nafsu. Aduh, nah. Eh. Ah maka salah supaya tolong. Dosa supaya tolong. Nah. Eh. Apa hukum wanita solat dengan telekung dua bahagia? Tudung dan kain telekung. Tudung dengan kain telekung. Eh, beza apa tudung dengan kain telekung? Kau anak telekung, kau tidak Jika bahagia dalam pakai t-shirt tak lengah, pendek. Oh, tak apa kalau kalau ni pakai kain kano tu. Orang jamin dulu kembali katung gitu ya. Bro, gitu ya. Pakai kain kano, pakai gapo. Tak apa kalau tak terbuka aurat tak ada masalah apa. Tak pakai gapo satu pun tak apa. Oh penting jangan terbuka lah. Misalnya pakai dua lapis, telekung so, kain semaya kau apa dia. Oh ni tak pakai kapal satu. Tak apa tu. tu. Ha, ah, tak ada. Oh penting jangan terbuka aurat lah. Masalah lapis dua. Dua lapis kau, jangan nampak warna kulit lah. Gitu sahaja. Eh. Ustaz nak tanya, kalau pasangnya tu kena ganggu SH pemisah. si suami lafaz taklik dalam kadar eh, tak sedar lah. Dipaksa dia. Dikira ganggu eh, kau. Eh tanya ambo dah pulak. Dan lapah dia tu jatuh tak. Sebab sekarang ni dia baru sedar. Lepas jadi keliru. Dia cakap dia dalam keadaan air tak sedar. Saya mohon ustaz terekel. Sebab pasangnya tu masing-masing tak boleh move on, Lagi sebab berpisah dalam keadaan air terpaksa. Gini, pergi kodok dengan Tok Kodi. Ingat. Lapah cerah ni macam-macam orang. Okay. Kadang-kadang lepas ada cerah, walaupun kena sihir. Oh, saya tak khabar. Padahal ayam menyesal lah tu. Jadi masalah juga. Maka kalau pergi di mahkamah, Tok Kodi akan okay, boleh selesaikan. Okay. Lafah dia lagu mana? Lafah dalam keadaan ikna sihir ini soh kodok. Kalau sihir itu menghilangkan ke akar, langsung akar. Berarti dia kecek ni betul-betul di bawah kawalan dia, maka waktu itu tidak soh. Taklik dia tak soh, cerah dia tak soh. Tapi kalau dia ada akar lagi, cuma dia kena sihir, misalnya sakit ya. Cuma terganggu lah fikir dia. Tapi dia ada akal lagi, mikir lagi. Cuma dia kena sihir. Maka kalau dia lafah, oh, tu jatuh cerah pula. Jadi kena tengok jumpa Tok Kodi, Tok Kodi akan selesaikan masalah awak. Saya ada membuat potongan gaji zakat gaji bagi zakat pendapatan. kepada zakat Selangor. Soalan saya saya ambo kata bukan zakat lagu tu, tu kira sedekah. Menurut Imam Syafi'i itu, zakat tu kena ada cukup tahun kau lagu mana? Pas lagu mana? Mohon pencerahan. Eh. Lagu mana saya? Dalam masa kita betul dahlah sain demo kata tu mazhab syafi'i tidak ada zakat pendapatan kerana tak cukup syarat zakat ni yang kena lalu setahun dan cukup haul dia ni tak lalu setahun pun gaji 100 gaji apa 500 hmm 15 hari habis lecing dah eh? yo kena benda tu kekal sampai akhir tahun Patut zakat pendapatan ni menurut mazhab mana mazhab lain mazhab maliki mazhab gapo neh. Jadi kalau kita bayar potongnya zakat pendapatan tu niat sedekah ha? Nah, sebab nak kata gua nak tahu masa kita dok tapi dia mau ambil juga. Niat ke tak niat pun dia ambil apa dulu. patu. kalau pada dok saja baik niat sedekah, biar sedekah tak ikhlas pun bergaya mata pun biar nak kata gua nak tahu. Nah. Ambo nak tanya ambo mas masbuk satu rakaat Zuhur dengan tu imam. Siapa hok ngelah tu imamnya naik rakaat kelima. Ambo yakin sungguh. Ambo nak... Ambo. ambo nak naik juga, nak bertelah lah Ambonyo ni. Ambo nak naik dekat kepat. Tu email tu patut a... baca tahiyat tu, ni naik dekat kelima. Sama sudah Ambo nak niak mufarokoh. Atau boleh ikut tu email, siapa salah. Jangan ikut tu email. Perbuatan yang salah, tak nak ikut. Tu email kita tahu dah, naik dekat kelima. Tu salah, jangan ikut. Maka bila kita nak naik juga, wajib mufarokoh. Mufarokoh dengan dia. Sebab dia buat gerak kes semaya lagi. Maka kita pun kena mufarokoh semaya sendiri. Ni. Eh. Oh, lagu tu. <coughs> Apa hukum tak solat taubat setiap hari tapi mandi taubat setiap hari? Oh, pelik. Semaya taubat, mandi taubat. Ya bertaubat tu pentingnya. Tak wajib semaya, tak wajib mandi. Hak wajibnya bertaubat. Apa maksud bertaubat? Nombor satu, menyesal. Ambo wak dosa minta maaf ya Allah, rasa menyesalnya lah ambo. Nah. Allah ya Allah ya Tuhanku, mu nikmat banyaknya hamba tak dengar kata juga. Allah bodohnya lah hamba. Ah ha, tu nyesar tu. Perlu semaya? Tak perlu. Ya kita dah ngaji dah rukun taubat. Pertama menyesal perbuatan hok kita buat hok salah itulah. Kedua, berhenti. Jangan menyesal bila-bila minum arak. Oi, oh, menyesal. Cuba tambah tambah lagi. Oh jadi tak boleh lah tak cukup syarat taubat. Nyasa, taubat berazal tak saya si buat dah. Eh berbuat ni salah biar, hamba tak saya si buat dah. Esok buat pula. Oh, tak apalah, Kau penting? Biasa syarat taubat tiga. Menyesal, berhenti daripada buat, anggap lah. Berazal tak saya si buat. Kalau berkait dengan harta, oh tu kena suruh harta orang lah. gitu. Mandi taubat, mandi kau semaya taubat tidak wajib sunat saja. Eh Boleh kau kita laksanakan okay, sunat qabliyah, sunat qabliyah subuh? selepas solat subuh. Aa, maknanya seperti hamba ni lewatlah, dia lewat, lah, lewat mai subuh tu imam tu mai subuh dah, maknanya dia tak selepas jumaah, oh, dia pergi sembahyang subuh dulu. Tak dah sembahyang sunat subuh, kau biar subuh. Maka lepas mai subuh dia pergi sembahyang sunat subuh. Boleh hukumnya, boleh, tak ada masalah apa. <coughs> ada kosoh solat jika terlupa baca niat ketika ambil wuduk. Baca niat. Asudah. Niat ni bukan benda baca. Lafaz niat tu sunat, niat tu wajib. Beza ke apa ni niat dengan lafaz niat? Lafaz niat ni nawaitul wuduk lillahi taala. Tu lafaz niat. Niatnya terletak dari hati ambo ambil ismail. Hak tu hak penting dari hati dia. Maka kalau ter tak ingat nak sebut nawaitul wuduk. kau nawaitul rafa'al hadasil asghar kau, maka kita pergi ismail hukum dia sah. Tak ada apa penting niat dah. Lafaz lafaz niat tu, baca niat tu, kata eh tu sunat saja. Boleh ke kita pakai duit simpanan tabung haji untuk ha-ha Boleh. Nah, tak ada masalah apa. Apa tak boleh wui, dia tak bui. Ha, oh, dia tak bui tu suku pasar tapi masalah boleh, boleh lah. Masalah dia tak bui pun. Ambo mi tak ada nak no, waktu 1116000 apa. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Eh, ha, Dia lagu tu. Aku nak kata wano, dia mesti simpan dengan dia sangat. Simpan cirilah mudah. Lain kita nak korek-korek tabung, nah, gitu. Hukum takbir intiqalat iman, adakah perlu niat zikir? Ya. Ni masalah tu email ramah jadi tu email semaya batal berlaku. Bawa tu email ngah aku. Tu email maya. Allahu akbar. Eh, niat nak suruh tu email makmur dengar, batal semaya. Kena niat zikir. Kena niat zikir. Tu email pun salah semaya, dah tak mengaji. Setiap lafaz kita sebut dalam semaya kena niat zikir. Nak tegur tu email. Sabit. Nak tegur tu email, niat zikir. Kalau tak niat zikir, batal semaya. Sebab tu jangan pandang-pandang. Tok Imam Salah pakai tegur, subhanallah. subhanallah, subhanallah. Hak ni jual harga pun subhanallah hak ni. Batal habis sia-sia semaya. Nah. Tu kena belajar dah lebat semaya. Rugi sangatlah. Nah. Saya tengok wali Allah. Oh, wali Allah. Dan orang berilmu pakai cicing jari tengah. Boleh terakhir sebab apa? Tahu tak? Aku tanya wali Allah tu lah. Eh? Tanya orang yang berilmu tu lah. Pakai jari tengah. Cuma orang dalam pengajian orang yang orang tahu. Orang ni saja sunat. Ni. Jari anak. Jari kliking dengan jari manis saja. Kanan kiri. Orang ni tiga ni. Uh, ibu telunjuk jari atu ni. Dua-dua Ada larangnya. Itu saja. Tak dosa. So, nak pakai, tak jadi gapo. Eh. No. Benda tak dosa. So, tak menyebabkan jadi maksiat. Tak payah tegur. Tak payah gapo lah. Eh, cuma hok moleknya ahli-ahli pakai cacing. Pakai hok sunnah lalu pakai di jari gitu. Eh. Tanya dia lah apa apa dia pakai jari tengah. Tanya dia. Takut lo longgar ko. Eh, ya silap tepuh. Orang oh, ni, orang saya besar. Nak kerak pula, pitih pula. Pakai lah jari tengah pun. Ha, kena tanya dia sepatah jangan yang cepat menghukum. Tanya dulu. Nah. Masih ada kepercayaan sebelum khotel anak lelaki, sebelum jauh anak lelaki, kena junjung keliling kapung. Oh, lah. Kena hak besar jawi umur lima belah makan tanah lah. Nih, kalau kecil tak apa, kalau jenis makan lah. Kalau cuba naik kata kata kereta kebar, patuh kereta ke amal <coughs> Amalia keluarga mereka daripada dulu kena pakai pakaian kuning. Jika tak buat gitu, katanya boleh jadi gila anak lelaki. Setelah sebut bila dewasa. Katanya pernah berlaku sebelum ni. Mohon ustaz bagi pencerahan kepercayaan macam ni. Tak tahu ambo. Apa, -apa yang lagu ni? Sungguh selajuk lagu ni. Tak ada lagi kepercayaan itu jadi gila. Mungkin keturunan dia, kau ke apa dia, tak tahulah. Ni, nak kata sebab tu sangat pun tak boleh juga. Kita nak kata salah sangat pun tak. Dari kata gila ni pernah berlaku tu. Kadang-kadang keturunan orang ni macam-macam. Kadang-kadang orang ni tak boleh makan ikan kacang, tak boleh makan rebung, tak boleh makan gapo. Kita makan tak ada masalah. Orang bukan kita keturunan dia. Nah, mungkin ada perjanjian dia dah orang zaman dulu, sopoh dah dengan nama Tuhan, Maka kerana mulut dia masing, mulut dia jujur, maka supoh tu jadi kepada anak cucu dia tak tahulah. Kena pakai kain kuning kau gapo dia gapo. Anak kata lagu mana? Nah. Ha. Tapi lagu tu lah. Nak kata lagu mana? Nak kata cahaya sangat pun. Tak juga tak boleh. Bapa-bapa kita tak tahu. Allah alam tu je orang-orang dulu. Nah. Ha. Macam ha. orang ada keturunan raja-raja. Kalau nak beranak kena pakai kain kuning kau apa dia tu. Gitulah. Dia kata kalau tak pakai jadi payah nak beranak kau apa dia. Mungkinlah. Nah, ha, berlaku, ha, berlaku. Nah. Ha. Tapi kita tak boleh nak komen lah. Nak kata wajib ke apa dia ke atas dia lah. Kalau benda tu berlaku, okey buatlah. Pada dok gila. Nah, pakai kain kuning tak salah. Belagak ah. Dia mengaji sangat tok atas belakang. Nak selok pok dia. <سؤال> والله اعلم الفاتحه